Okay guys, so ni bilik dia. Okay, 369 yang aku ambil ni. Bukan, nombor bilik 369. Ni bilik standard lah. So ada katil queen satu. Yang ni actually sofa bed. Dia jadi macam nampak katil single kan. Tu dia ada TV. Okay, desk lah kita panggil tu. Desk, aku dah letak barang-barang aku. Bilik aku tu 369. Bukit Merah, Laketown Resort. Alright. So plug banyak lah. Tu 1, 2, 3. Okay. Situ lagi. Okay. Sekejap lagi kita tengok kat situ. So aku buat apa tunjuk dulu. So dekat sini dia punya ni lah. So ada kettle, air drinking water ke mineral? Air mineral Air mineral semua jadi. Okay, coffee, tea. Ada mug. Okay, ada mini fridge. Ni macam tak ada function. Tak. Okay, tak on. Dia kena on. On belakang. Bila on mungkin sejuk. Kita biar lah. Okay. So ni tempat gantung baju, wardrobe. Okay, so dia ada cermin besar kat sini. Peace yo. So dah ada sinki. So ni boleh jadi tempat berus gigi kan, nak basuh tangan ke apa ke. Okay, tisu. So ni toilet dia. Right. Toilet bowl. So macam ni lah. Shower, hot, cold. Right. So macam ada exhaust fan aku dengar. Tak, aku tak pasti. Okay. Inilah dia punya bilik. So far aku rasa okey lah. Kan. And then dia ada okay, ni remote TV ni remote TV. Sekejap kita tengok apa ada. Adakah TV dia bersiaran secara elok? Samsung. Okey lah. Dia TV 2, TV 3. Ni aku pun tak tahu apa dia ni. TV apa ni? TV 8. I don't know. So okey lah. Siaran pun cantik elok kan. Okay. Then dia ada room service lah. Room service. So food dia ada red chili fried rice RM14. Nasi kukus ayam cendrawasih RM23. Sebanggul fried kuetiau RM13. Lake Park fried bihun RM13. Marina Village fried mi RM13. Spicy potato wedges RM12. Spaghetti aglio olio RM15. Aku rasa okey lah harga dia lah. Traditional chicken chop RM26. Fish and chip RM20. Little pony tempura apa semua ni kan. Banyak tea, coffee apa semua ni lah. So please dial 6056. So antara 3 petang sampai 8 malam. Okay. Aduh, telefon pakaian tu lah. Alright. Okay, so aku rasa macam okay lah bilik dia. Nice. Bantai pun sedap lembut elok. Okay. Clear. Hi. Okay, good morning guys. So day 2 in Bukit Merah, Laketown Resort. So ni voucher breakfast. Okay, jom kita pergi tengok apa yang ada untuk breakfast. Let's go. Ya? Oh. Okay. So yang luar dekat dalam sabar je. Okay. Thank you.
Okay guys, now so jom kita nak check out. Let's go. Go. Nak check out. Okay. Yang tu je Alright, okay. Thank you. Okay guys, so dah check out. Jom kita sambung ride.